Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif e IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai, selamat malam semua Assalamualaikum, apa khabar? Bertemu lagi kita dalam kelas Apa dia? Ha, kelas pengajian, kelas perniagaan Oleh Cikgu Fairuza Okey, eh? sebelum kita mulakan kelas kita Sebelum Cikgu Simah ha, cakap terlebih banyak Okey, apa kata kita mulakan kelas kita Dengan bacaan Al-Fatihah mulakan bismillahirrahmanirrahim Amin, amin ya Rabbal Alamin Alhamdulillah bertemu kita pada malam ini Malam yang keberapa? Kalau Cikgu Syimah kira malam ini malam yang ke-14 dah ya Cikgu Fairuzah bersiaran bersama murid-murid Okey ya, tanpa membuang masa Cikgu perkenalkan dulu ahli konti Yang menemani Cikgu Fairuzah pada malam ini Okey, yang pertama Cikgu sendiri Cikgu Syimah Dari Panitia Pembuatan Pakaian Wanita Uh, hashtag cikgu. Ingat baju, ingat cikgu Shima. Okey, kemudian kita ada cikgu Gavri. Eh, selamat datang. Kemudian kita ada cikgu Muni ya. Sebagai pemerhati uh, pemahati pada malam ini Okey ya, pada malam ini Cikgu Sima dipahamkan bahawa Cikgu Fairuza akan membuat ulang kaji tentang tajuk-tajuk yang kita dah pelajari selama 14 minggu ini ya. Kemudian Cikgu Fairuza juga akan menerangkan tentang adanya ikon e-junior. Siapakah yang akan dinobatkan sebagai Ikon e junior untuk subjek ini. Okey, tanpa membuang masa lagi, Cikgu Shima serahkan kepada Cikgu Fairuza. Dipersilakan Cikgu Fairuza. Alhamdulillah, terima kasih banyak Cikgu Shima. Okey, alhamdulillah. Bertemu lagi kita pada malam ini walaupun cuti. Ha kan cuti umum kan hari ni kan? Alright, ha, tapi masih lagi ada murid yang a uh, sudi bersama dengan Cikgu Fairuza untuk terus belajar. Okey, seperti biasa, ha masuk kelas Cikgu Fairuza, sila laporkan diri anda, nama penuh dan nama sekolah anda supaya cikgu tahu kamu daripada sekolah mana? Ha, okey alhamdulillah anak-anak murid cikgu dah ada yang nak masuk. Okey ada Adi Soleha, ada Hazwani, ada Daniel Fitri. Okey bagus. Ada siapa lagi ya? Hani Atira daripada SMKCL. Ada Alia. Okey, ada Adam. Ha, Adam ni memang peserta yang terawal lah Cikgu Sima. Memang Adam Samsudin ni Memang oh, dia, Adam Dia hmm. dengan Anis Memang hebat Okey ha, okay. Mungkin mereka ini calon <laughs> Agaknya calon Alright Okey Eng Ciyayu pun ada ha, Nur Akilah Farhana ada Ali Akilah ada Alright Okey bagus Terus masih lagi boleh kongsi Dengan rakan-rakan uh, anda ajak bersama-sama ulang kaji okey terutamanya kepada murid SPM uh, apa uh, batch covid oh bescovid 2020 yang tak lama lagi akan menghadapi peperiksaan SPM Okey, anda masih ada masa lagi untuk ulang kaji. Anda masih ada masa lagi untuk um, apa? menyelesaikan segala kekusutan dan tak faham anda tu. Okey. So hari ini seperti mana yang telah cikgu Sima maklumkan, okey kita buat siri kedua dahlah eh. Okey, minggu lepas kita misi gemilang SPM siri 1. Okey hari ni cikgu kongsikan pula misi gemilang siri 2. Alright boleh lagi panggil kawan-kawan anda untuk terus masuk bersama dengan kita. Baik okey a uh, cikgu akan kongsikan slide cikgu. Okey. Alright. Okey nampak ke cikgu Simah? Nampak nampak cantik Cikgu Fairuza okay. sedang berdiri. Ya. Yeah. <laughs> Alhamdulillah. Okey, ini sebenarnya dah yang kita nak cari ikon EDID Junior untuk subjek perniagaan. Di akhir kelas nanti kita akan uh, kongsikan uh, ujian uh, link uh, ujian untuk ikon tersebut. Kamu boleh jawab berapa banyak pun kan cikgu Sima kan berapa banyak kali pun tak apa yeah. ha, jadi, cuba jawab sehingga kamu mendapat 100 markah ah ha, okey maksudnya kamu boleh ulang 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 uh, tak dapat markah okey mungkin yang sekali pertama jawab dapat 80 okey cuba lagi dapat 90 cuba lagi sehingga mendapat 100 boleh cuba banyak kali jangan risau Ha, itu kelebihan dia. Ya. Okey, jangan lupa nanti di akhir siaran, di hujung-hujung siaran, kita akan kongsikan uh, link tersebut. Okey, Amsha dah ada. Alright, bagus. Okey seperti mana yang telah dimaklumkan hari ini kita akan kongsikan misi gemilang SPM siri 2. Ah ha, seperti biasa untuk misi gemilang SPM ni okey a sebagaimana yang telah cikgu maklumkan aa, masa siri 1 kita memilih kertas 2 bahagian C. Ah ha, rasionalnya kenapa? R rasionalnya kerana bahagian C adalah soalan wajib jawab dan hanya ada satu saja satu saja soalan dan mewakili 20 markah kat situ. Sayang sangat kalau kamu hilang markah di bahagian C tersebut dan dia sebenarnya wajib jawab. Okey, baik. Hari ini okey. Okey, sebelum tu okey a uh, cikgu a uh, saja nak ajak anda okey kalau belum subscribe lagi cikgu Sima. Siapa yang belum yeah. subscribe lagi, uh, bolehlah subscribe uh, channel Cikgu Fairuzah. Bagi memudahkan anda, uh, nanti uh, di masa-masa akan datang untuk persebarang perkongsian daripada Cikgu Fairuzah. Okay? Alright. Kalau dah dah subscribe tu, boleh je tulis di ruangan chat tu, saya dah subscribe dan subscribe. Ah, okay. Supaya Cikgu tahu, murid-murid yang mengikuti kelas Cikgu ni dah subscribe channel Cikgu Fairuzah. Okay, baik. Alright. Bahagian C. Ha, okay. Hari ni kita memilih aa, negeri Perlis. Ha, soalan daripada negeri Perlis. Okay. Bahagian C ini adalah soalan yang wajib jawab dan dia mewakili 20 markah. Okey, dan dia selalunya murid selalu sangat takut nak jawab soalan ni kerana dia punya rangsang, bahan rangsangannya Aa, apa stimulusnya sangat panjang. Ha okey. Sekarang buangkan persepsi tersebut. Baca je macam ba kamu baca buku cerita. Tak ada masalah. Okey, kita baca dulu eh. Okey, Puan Zalika bekerja di sebuah syarikat swasta sebagai pegawai kewangan selama 5 tahun. Dia kemudiannya berhenti kerja kerana ingin memulakan perniagaan sendiri. Puan Zalika yakin dapat menjayakan perniagaannya disebabkan pengalamannya selama 5 tahun dalam bidang kewangan. Puan Zalika telah menyewa sebuah lot kedai dengan sewa RM1,200 sebulan. Dia telah membuat beberapa kerja pengubahsuaian agar menjadi sebuah pasar mini. Puan Zalika telah mendapatkan bekalan produk daripada beberapa pemborong di sekitar kawasan Selayang. Puan Zalika dibantu oleh tiga orang pekerja yang sangat dedikasi dan setia dalam menjalankan tugas. Berikut merupakan sistem penggajian yang diamalkan oleh Zaidoli Trading. Okey, sebelum tu teknik untuk menjawab bahagian C ini anda perlu gariskan apakah poin-poin penting, fakta penting, perkara penting yang ada dalam petikan ini. Okey, kita baca daripada atas ni apa? Ada satu poin penting. Alright, kejap. Okey. Alright. Okey, poin penting yang pertama Okey, Puan Zalika ni pegawai kewangan selama 5 tahun. Okey, gariskan kat situ. Tak ada masalah. Kertas soalan kamu nak conteng, kamu nak garis, kamu nak lukis, tak ada masalah. Sebab dia bukanlah kertas jawapan. Kerana kertas soalan kamu boleh bawa balik nanti kalau periksa. Okey, senang bila kamu garis ni kamu dapat highlightkan mana perkara yang penting dalam topik tersebut. Okey. Ah, ha, seterusnya kamu boleh garis. Oh, dia berhenti kerja sebab nak memulakan perniagaan dia sendiri. Ah, ha, gariskan kat situ. Okey, seterusnya. Ah, ha, kamu boleh garis lagi. Dia dah berada pengalaman selama 5 tahun dalam bidang kewangan. Ah, ha, itu antara poin-poin penting yang ada dalam cerita ini. Okey, seterusnya, Ah, ha, Puan Zalika sewa lot kedai dengan RM1,200 sebulan harga sewanya. Okey, Puan Zalika mendapat bekalan produk daripada beberapa pemborong di sekitar kawasan Selayang. Ah boleh gariskan di situ. Okey, dan seterusnya kamu boleh gariskan Puan Zalika dibantu oleh tiga orang pekerja. ini poin penting yang ada dalam petikan ini, petikan pertama ini. Okey, jangan ingat soalan ini dah habis. ada lagi. Alright, ni sambungan dia nama pekerja, jawatan dan berapa gaji yang diterima oleh masing-masing pekerja masing-masing. Okey, nama pekerja Zalika sebagai pengurus, gajinya 8500, Rozana sebagai penyelia, gajinya 4500, Sulaiman pekerja am rendah 35 sehari maksudnya dia kerja uh, uh, bayaran dia ikut hari okey Razali Supardo pekerja am rendah RM15 se sejam ha Razali ni kerjanya bay uh, dibayar mengikut jam Sulaiman ikut hari Rosana dan Zalika bayaran dia bulananlah okey pada peringkat awal operasi aktiviti jualan berjalan agak perlahan Bilangan pengunjung tidak ramai Tetapi semakin meningkat dari sehari ke sehari Atas saranan pekerjanya Puan Zalika telah menggiatkan aktiviti mempromosi kedainya Termasuk aa, Gariskan dekat aktiviti mempromosikan kedainya aa, Termasuk Memasang lampu berwarna-warni di kedai Memberi diskaun dan sebagainya Selain itu dia juga mengedarkan risalah kepada penduduk setempat dan di kawasan kejiranan yang lain. Ha nah, ini pun boleh garis. Ha okey, boleh garis aktiviti promosi kedai, apa aktiviti dia tu lampu warna-warni, bagi diskaun dan lain-lain. Okey, dia juga edarkan risalah kepada penduduk tempatan dan kawasan kejiranan yang lain. Hasil daripada kegiatan promosi yang dijalankan jumlah pelanggan semakin ramai dan ini telah meningkatkan jumlah jualan. Ha, okay. Hasil daripada promosi tadi. Okey, baik. Ada lagi soalan dia. Sebab tu murid-murid takut sangat bahagian C ni Cikgu Sima. Yeah. Cerita dia saja tak habis-habis lagi ni. <laughs> okay. Banyak tak apa sabar 20 markah kan. <laughs> gitu yeah. lah. Alright, so, jadual... jadual pun fokus betul-betul tadi soalan ni. <laughs> ha. <laughs> Alright. Jadual di bawah merupakan maklumat kewangan Zaidoli Trading selama 2 tahun. Okay. Ada butiran dia bagi tahun 2018 dan tahun 2019. Apa yang dia bagi? Dia bagi untung kasar, jualan bersih, untung bersih, kos jualan dan modal awal. Ha, okay, setiap tahun lah dia kita nampak kat situ eh. Ha, okay, itu maklumat kewangan yang dia ada. Okey, ha barulah kita sampai di penghujung sikit. Okey, melihat kepada perkembangan baik dalam perniagaannya, beliau ingin menambah modalnya. Puan Zalika bercadang untuk membuat dan menjual kuih baulu tradisional dalam bekas tupperware eh, di pasar mininya. Bagi melaksanakan rancangannya, Puan Zalika telah meminta pandangan dan pendapat daripada beberapa orang rakannya yang juga seorang peniaga Berdasarkan situasi di atas, jawab soalan berikut ha, Inilah soalan yang kamu perlu jawab berdasarkan uh, stimulus, berdasarkan ransangan yang telah diberikan tadi Yang panjang lebar tadi ha, Jangan risau, tengok baca je soalan tu Nanti kita boleh cari jawapan dalam petikan. Ha, Okey, dia kata jelaskan jenis... Soalan satu eh, kita tengok mewakili tiga markah. Jelaskan jenis milikan uh, perniagaan Zaidoli Trading. Ha, jadi dia nak apa untuk soalan satu ni? Dia nak jenis milikan perniagaan. Okey, baca dulu garis soalan dia nak apa. Okey, B. B kamu baca pula senaraikan faktor luar yang membawa perubahan kepada persekitaran perniagaan Puan Zalika. Oh dia nak apa? Ha, dia nak faktor luar. Okey baik. Soalan C. Apakah faktor yang menyebabkan pembayaran gaji berbeza-beza antara pekerja-pekerja Zaidoli Trading? Ha, dia nak cerita pasal apa ni? Oh, pasal pembayaran gaji yang berbeza-beza. Kan tadi kita nampak ada yang bayar ikut jam, ada yang bayar ikut hari, ada yang bayar bulanan. Bulanan pula ada dua, seorang banyaknya sampai RM8,000, seorang baru RM4,000. Ha, kenapa berbeza? Ha, jadi itu dia nak. Okey, seterusnya. Kenal pasti, soalan D, kenal pasti jenis Pembiayaan lain yang boleh diperolehi Puan Zalika bagi mendapatkan tambahan modal lain. Okey, jenis pembiayaan apa lagi yang Puan Zalika boleh uh, mohon untuk mendapatkan tambahan modal dia? Itu mewakili empat markah. Okey, yang i pula hitungkan peratusan nisbah pulangan atas modal. Ha, itu sebabnya dia bagi tadi. Untung kasar lah, jualan bersih lah, modal awal dan sebagainya tu. Sebab dia nak suruh hitungkan nisbah pulangan atas modal Zaidoli Trading tahun 2018 dan 2019. Berikan justifikasi kedudukan kewangan berdasarkan nisbah tersebut. Ha, okay. Tadi kamu dah baca petikan, kamu dah garis isi-isi penting. Kamu dah baca soalan, kamu dah garis isi-isi penting. Okey, boleh eh? Ha, sekarang sekarang masanya nak jawab setiap satu soalan. Ha, Okey, Cikgu Sima. Mungkin kita yeah. boleh, uh, murid-murid mungkin dah pening, ya Allah panjangnya, <laughs> banyaknya, Wah, nak dapat 20 yeah, markah ni susah ke? Okey, jadi maksudnya kita bagi murid-murid berehat seketika berjeda perawara sebentara, nak dapatkan jawapan A, B, C, D dan E. Boleh Cikgu Sima, kita bagi iklan dulu kepada murid-murid supaya tak berpina yeah. mata mereka. Cikgu Simah pun eh, terkelip-kelip juga ni nak mencari ha, jawapan ha, ni. Ha, <laughs> okey, kita ha, bagi iklan dulu. Cikgu Semua kampi. sekolah ditutup hingga cuti akhir tahun 17 Disember 2020. Anda tak cukup bahan? Tak ada rujukan? Tak faham? Anda nak tuition tapi PKP? Jangan risau kami di Akademi YouTuber dengan kerjasama Kelab Guru Malaysia dan EDD Malaysia mengadakan kelas tuition online. Semua peringkat ada, semuanya secara percuma. Video PDPC pun ada. Apa ditunggu lagi? Layari www.academyyoutuber.com Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber. Okey, bertemu lagi kita. Alright. Okey, baik. Okey, cikgu tengok di ruangan chat tu. Okey, ramai yang dah lapor diri. Ada Rahiman. Ada Syawalia Aisyah daripada SMK KKB. ni dekat dengan sekolah cikgu ni. Okey, kita ada uh, Syam Nurin Mirza. Okey. Uh, kita ada uh, Melissa kita ada Nili, alright bagus. Kita ada Zuri Natasha, alright bagus. Kita ada Nora Lisa. Okey, saya Saidatul Lah saya Nadira. Okey, bagus. Okey, teruskan lapor diri anda sekiranya anda uh, baru ma baru uh, masuk dalam uh, kelas kita pada malam ini Haikal ada ha, Haikal ni Haikal Dudu tu ke? Okay, uh, alright uh, Okay, oh Cikgu LK pun datang singgah sebentar Hai Cikgu LK yeah. <laughs> Okay, Hidayah ada, Ain Mazwin ada Okay, baik Hmm, Sekarang masa yang ditunggu-tunggu kan Cikgu Sima Tadi yeah. dah tengok, dah baca panjang yeah. lebar ceritanya kita dah tengok soalan dia ha, okay. Ini soalan menghilangkan ngantuk Betul <laughs> <laughs> Okey baik sekarang kita nak jawab Cikgu akan ajarkan tips macam mana nak jawab satu-satu Okey baik Yang pertama tadi dia kata jelaskan jenis milikan perniagaan Zaidoli Trading ha, Cikgu ada nampak kat situ Ah, ha, okay. Oh tak apa Joy Maaf cikgu baru masuk tadi ada kelas Okey baru mula je ah, ha, Okey cikgu sekarang baru nak share jawapan dengan anda Baik ada yang cikgu nampak kat situ ada yang jawab perkongsian ah, ha, Betul ke? Okey ini tipsnya Ini tipsnya Inilah gunanya yang kamu garis tadi Ah, ha, Sebab tu cikgu suruh garis Supaya kamu tak terbabas Tak sesat di tengah jalan Ah, ha, gitu Okey, tadi kan kamu dah garis, aa, pegawai kewangan berhenti kerja kerana ingin memulakan perniagaan sendiri. Ha, tips dia dekat sini, dia pegawai kewangan selama 5 tahun, dia berhenti kerja sebab nak memulakan perniagaannya sendiri. Baik. Cikgu, milikkan perniagaan ni topik tingkatan berapa ya? Lupa pula. Okey, milikan perniagaan ini adalah topik tingkatan 4. Okey, jom kita tengok balik. Ha, bentuk milikan perniagaan tingkatan 4 kalau kamu terlupa. Sebab tu kena ingat. Okey. Alright, bentuk milikan perniagaan ada 7 iaitu milikan tunggal, perkongsian, sendirian berhad, awam berhad, koperasi, franchise, usaha sama. Okey, baik. Kalau milikan tunggal, okey untuk kelas live yang lalu pun cikgu dah pernah kongsi tentang bentuk milikan perniagaan. Untuk, dalam channel cikgu pun cikgu dah sediakan uh, video khas untuk murid-murid di sana untuk belajar pasal bentuk milikan perniagaan. Okey kita ulang balik, milikan tunggal kamu kena ingat sampai bila-bila namanya pun tunggal. Tunggal maksudnya seorang. Sebab tu ada uh, apa uh, peribahasa simpulan bahasa namanya anak tunggal. Anak tunggal maksudnya apa? Maksudnya dalam keluarga tu anak dia ada seorang saja, seorang. Jadi milikan tunggal satu. Seorang saja. Ha okey. Yang kedua perkongsian. Ha, perkongsian ni di antara 2 hingga 20 orang. Okey, dalam cerita kalau perkongsian dalam cerita tu dia mesti akan cerita. Ali dan Abu, Ah, ha, maksudnya lebih daripada seorang ataupun ali dan kawan-kawannya ha itu dia punya kata kunci kepada perkongsian Okey, sendirian berhad 2 hingga 50 orang. Okey, apa dia selalunya sendirian berhad ni dia akan cerita pasal berhad, aa, li liability ha, berhad, terhad. Aa, mungkin macam gitulah. Okey, supaya dia bagi clue dekat situ. Aa, sebab tu kita kena garis tadi. Dia ada bagi clue. Okey, kalau dia kata uh, syarikat tersebut milikan tersebut awam berhad antara je yang selalu dia akan terletak dia di uh, apa sahamnya dipasarkan di bursa saham. Ha, satu-satunya syarikat yang boleh masuk bursa saham ialah awam berhad saja. Ha, jadi kalau kata kunci dia ada keluar bursa saham, mesti syarikat tersebut milikan awam berhad atau kalau koperasi ya ha, koperasi dia mesti mewakili mana-mana organisasi ha, ada contoh dia dicakap ha, koperasi polis ke bomba ke sekolah ke ada ha, ada mewakili sesuatu organisasi ataupun ada ahli kat situ eh jadi itu tandanya kata kunci untuk koperasi kalau franchise kalau macam mana nak kenal perniagaan tersebut franchise Okey, kalau franchise maksudnya dia mesti ada tulis kat situ syarikat Indo. Ha ataupun ataupun dia kata ha, dia menggunakan hak ha, syarikat Indo. Ah ha, itu nampak sangat kata kunci dia dah tahu itu mestilah franchise. Dalam franchise ada dua, ingat ada apa? franchisor dan franchisee. Ha, ah, okey, manis je Cikgu Sima senyum dari tadi. Oi, Cikgu Sima memang sentiasa manis. Jangan tengok lama-lama nanti potong kaki. <laughs> Alright. Okey, baik. Yang ketujuh, usaha sama. Okey, usaha sama mesti dia akan ah bagi kata kunci dia dia kerjasama antara dua buah syarikat ataupun lebih. Okey, ini bentuk milikan perniagaan. Kita tengok balik dalam petikan tadi, apa kata kunci yang dia bagi kepada anda. So, apakah jenis milikan perniagaan Zaidoli Trading ni? Cepat! Gunakan jari jemari anda yang tangkas itu Untuk type di ruangan chat ha, Jawapan clue semua cikgu dah bagi dah kat sini Yang warna kuning ni Apakah jawapan yang betul untuk jenis milikan perniagaan Zaidoli Trading ni Okey, jom teka. Teka ke nak jawab ke? Okey, cuba jawab di ruangan chat tu. Ha, cuba tengok boleh tak jawab? Cikgu dah gariskan clue. Cikgu dah bagi dah aa, bentuk milikan perniagaan daripada clue yang kita baca tadi ada tak? Yang boleh jawab apa sebenarnya jenis milikan perniagaan Zaidoli Trading ni. Haa, okey. Baik, ada dah jawapan ke Cikgu Sibang? Hmm. Belum ada lagi nampaknya Belum dia. ada, ada lagi. Oh, apa, semu... Cikgu Shima pun berdebar juga nak tunggu jawapan <laughs> ni. <laughs> Okey, cepat. Jom type, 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 type. Ha, type di ruangan chat tersebut. Boleh teka, boleh agak, boleh fikir, boleh pilih. Apakah jenis milikan perniagaan Zaidoli Trading ni? Okey, milikan tunggal ke? Perkongsian ke? Sendirian berhad ke? Awam berhad ke koperasi ke franchise ataupun usaha sama teka je tak kena rotan tak kena marah jangan takut biar salah sekarang jangan salah masa peperiksaan ah ha, gitu okey okay. dah ada jawapan ke cikgu Sima sudah Melissa jawab hmm. milikan tunggal alright Kemudian. Uh, wani pun ada mm. ya wani mm. Mm -mm. kemudian kita ada Hayani Yusof jawab mm. milikan tunggal juga kita mm -mm. ada ah mana tadi ah Noizati Naomi mm. Umi Hidayah oh. Ashra okey okay. bagus yang ah, jawab milikan tunggal okey berdasarkan poin ah uh, poin yang cikgu dah bagi kita dah gariskan tadi okey dia cakap kat sini puan zalika berhenti kerja kerana ingin memulakan perniagaannya sendiri. Dengar itu je pun kita dah tahu. Okey dan dalam cerita ni dari tadi kita tak dengar pun. Ha, dia dengan kawan-kawan dia betul? Ha, jadi dah tentulah jawapan dia betul. Sebagaimana yang anda jawab lah bagus. Okey. Tak yang semua. Ha, ah Okey. Jawapan dia milikan tunggal. Tapi ingat markah dia ada tiga markah. Tak boleh hanya jawab milikan tunggal. Okay. Alright. Kita tengok ya. Yes. Jawapan dia memang milikan tunggal. Okay. Dia tiga markah. Kamu dah jawab satu. Milikan tunggal. Lagi berapa markah kamu kena cari? Okay. Kamu kena cari lagi dua. Ah, Jadi bagi je mana-mana. Sini cikgu senaraikan ada enam. Ha, enam isi yang kamu boleh masukkan Boleh pilih saja dua atau tiga daripada uh, huraian ini Ha, milikan tunggal dah betul Cikgu nampak ramai dah boleh jawab Bagus Itu gunanya kita gariskan Dan kita tengok Apakah kehendak soalan dia Supaya kita tak terlepas pandang Okey Milikan tunggal Huraian dia dimiliki oleh seorang individu ha, Nampak ni Satu Ah, ha, Tunggal misi satu Masukkan huraian ini Kamu dah dapat dua markah pemilik mempunyai kawalan secara langsung ke atas perniagaan maksudnya dia boleh urus sendiri semuanya dia yang uruskan boleh masukkan saja ciri-ciri perniagaan milikan tunggal okey modal diperolehi daripada pinjaman sendiri saiz perniagaan kecil pemilik menanggung liabiliti tidak terhad cukai pendapatan individu saja dia perlu bayar okey masukkan saja ciri-ciri milikan tunggal mana-mana dua atau tiga anda dah boleh dapat markah penuh mudah je ha tak susah pun okey dah dapat tiga markah untuk soalan ini selesai a Okey, kita tengok pula soalan seterusnya. B. Okey, senaraikan faktor luar yang membawa perubahan kepada persekitaran perniagaan Puan Zalika. Okey, kata kuncinya dekat situ tips dia kat situ kita dah gariskan kat situ faktor luar persekitaran perniagaan. Ini pun cikgu pernah buat kelas live bersama dengan anda. Okey, uh, persekitaran perniagaan ni uh, live dia tingkatan empat kalau cikgu tak silap, tingkatan empat faktor luar dan faktor dalaman. Nah, okey. Tingkatan empat ke tingkatan lima? Cikgu pun dah terlupa kejap. Okey. Alright, faktor luar. Ha jadi macam mana kita nak nak, nak, nak apa? Nak jawab? Okey, cikgu senaraikan kat sini. Inilah faktor luar yang mempengaruhi persekitaran perniagaan Puan Zalika. Okey, faktor luar mestilah kita tak dapat kontrol uh, faktor tersebut. Kalau faktor dalaman kita dapat kawal. Contohnya pekerja buat kerja merapu. Bos boleh kawal tak? Boleh. Ha, ataupun ha, pemasaran syarikat. Ha, boleh tak bos nak kawal? Boleh. Cik, bos boleh atur strategi untuk syarikat dia. Ha, itu faktor dalaman. Ataupun mm, pengeluaran. Ha, pengeluaran syarikat. Bos boleh kawal sebab faktor dalaman. Ha, tingkatan 4 eh. Alright. Terima kasih Cikgu Fariza. Cikgu ter, terblank lah sekejap. Okay. Uh, right. Tapi kalau faktor luaran, Uh, dia tak dapat nak kontrol. Ha, ah, dia tak dapat nak kawal okay, Ini kamu senaraikanlah faktor luaran ni okay, Tengok markah dia kat sini Markah dia kata 4 Jadi kamu senaraikan Paling tidak 4 atau lebih ha, ah, okay. Apa dia? Ekonomi Ekonomi tak dapat nak kontrol okay, Sosio budaya Politik, teknologi Ekologi dan undang-undang Ah, ha, sebuah syarikat, owner syarikat tu tak dapat nak kontrol perkara-perkara ini. Inilah faktor luar yang membawa perubahan kepada persekitaran perniagaan Puan Zalika. Ha, mudah je. Dah dapat empat markah. Tadi dah dapat tiga. Sekarang dah dapat empat untuk kamu senaraikan yang macam ni sahaja faktor luarnya. Ekonomi politik yang paling kamu nak boleh ingat kamu ingat je politik, ekonomi, teknologi, undang-undang. Ah -undang. ha, sosio budaya tu mungkin panjang ataupun uh, ekologi, ekologi, eko, uh, takut terbalik-terbalik kan ekosistem ke apa dah jadi lain pula. Okey jadi kamu ingat je ekonomi, politik, teknologi, undang-undang. Ah -undang. ha, dah dapat empat. Okey kalau kamu ingat lagi boleh masukkan sosio budaya dan juga undang Uh, dan ekologi. Nah, dah dapat empat markah di sini. Inilah faktor luar yang mempengaruhi persekitaran perniagaan Puan Zalika. Ah, uh, okay, mungkin ayat di atas tu kamu boleh katalah uh, faktor luar yang mempengaruhi uh, yang membawa perubahan kepada persekitaran perniagaan Puan Zalika ialah ha uh, masuklah ekonomi politik, teknologi, undang-undang. Kenapa cikgu kena ulang Puan Zalika ni? Sebab kita kalau boleh nak masukkan uh, apa apa perkara stimulus masukkan watak tersebut dalam jawapan kita supaya kita tak dia dibuang uh, ditolak satu markah. Nanti tak pasal-pasal kita ingatkan kita dapat empat markah. Tapi kerana kita tak masukkan nama Puan Zalika dah melepas satu markah. Rugi, rugi, rugi. Okey, jadi masukkan. Okey seterusnya. Ha kita tengok soalan C pula. Apakah faktor yang menyebabkan pembayaran gaji berbeza-beza antara pekerja-pekerja Zai Dolly Trading? Ha tipsnya dekat sini sistem penggajian pengurusan sumber manusia. Ha ini cikgu ingat. Ini bab 1 tingkatan 5. Ha mereka yang baru masuk uh, tingkatan 5 pada tahun 2021 ni ha uh, mesti fresh lagi lah masih ingat lagi lah eh sistem penggajian. Ini ada dalam bab 1 pengurusan sumber manusia. Kenapa gaji berbeza-beza tadi? Ada yang bayar ikut jam, ada yang bayar uh, hari ada yang bayar bulanan, ada yang bayar RM4,000, ada yang bayar RM2,000. Kenapa? Apakah faktor yang menyebabkan pembayaran gaji tadi berbeza-beza? Ha, masukkan ini saja sebab pertama faktor faktor pembayaran gaji yang berbeza-beza antara pekerja Zaidoli Trading ni sebab satu bentuk dan jenis tugas. Tugas yang berbeza, gaji yang berbeza. Okey, permintaan dan penawaran buruh. Okey, kemahiran dan kepakaran. Ha, sebab tu gaji dia dibayar berbeza sebab berbeza kepakaran dan kemahiran. Okey, kemampuan organisasi, okey, lokasi dan undang-undang peraturan kerajaan. Okey, kamu boleh jawab mana-mana tiga. -mana sebab tengok markah dia dekat sini, tiga. Masukkan tiga huraian untuk jawapan tersebut. Kalau nak langkah selamat, masukkan empat. Okey, kalau takut salah satu tu mungkin ada salah, sekurang-kurangnya kamu dah ada backup. Ha, jangan jawab ngam-ngam. Kalau jawab ngam-ngam tadi, nanti takut nanti satu dah tersalah, dah tergelincir di situ, dah tak dapat full mark. Kalau bagi empat, okey, cantik. Alright, baik. Seterusnya, dah soalan D kita jawab. Okey, kenal pasti jenis pembiayaan lain yang boleh diperolehi Puan Zalika Bagi mendapatkan tambahan modal Macam mana dia nak tambah modal dia Okey, tips dia dekat situ sumber pembiayaan. Sumber pembiayaan ini kita belajar masa tingkatan 5. Ah, okey, ini cikgu share kan. Ha, notanya. Okey, sumber pembiayaan perniagaan terbahagi kepada dua. Okey, sumber dalaman dan sumber luaran. Dalaman simpanan peribadi, modal daripada keuntungan. Nah, ini puan Zalika dah ada. Ap, macam mana dia nak dapat tambahan modal ha daripada sumber luaran lah okey sama ada bank dan institusi kewangan ataupun agensi kerajaan okey jadi macam ni kita nak jawab cikgu okey kita jawab je untuk dapatkan empat markah tadi alright ini cara jawapan dia Dah tentulah pembiayaan luar. Kamu jawab saja pembiayaan luar tadi, pembiayaan dalaman, pembiayaan luaran kan? Ada dua jenis pembiayaan. Okey, pembiayaan dalaman dia dah sekarang nak tambahan modal lagi. Okey, jadi dia guna pembiayaan luaran. Once kamu jawab pembiayaan luaran, dah dapat satu markah. Dekat sini ada empat markah. Jadi kamu masukkan lagi huraian dan contoh ada tiga lagi. Ha, tiga lagi markah yang kita nak cari. Okey kamu jawablah contohnya uh, pinjaman uh, pinjaman bank atau institusi kewangan ada uh, ataupun tadi agensi kerajaan. Okey contoh satu kamu bagilah ah uh, contohnya muamara uh, ke, tekun ke uh, dan sebagainya. Senarailah contoh yang uh, relevan uh, untuk mendapat markah tersebut. Senang sahaja. Okey, handsome chai. Saya pelajar tingkatan 6. Saya join kali kedua untuk kelas perniagaan ini. Bagus. Anda memang handsome. <laughs> Okey, baik. Dah settle. Dah selesai cara kita nak jawab D empat markah tadi. Okey, pembiayaan luar. Sama ada dia guna pinjaman bank atau institusi kewangan. Dan juga mungkin dia boleh gunakan agensi kerajaan. Okey, senaraikanlah contoh dia. Contoh dia apa? Ha, dapat empat markah. Okey, D. Dah jawab dah. Okey, inilah yang paling mendebarkan. Ha, sebab ini banyak sikit. Ini 6 markah. Okey, hitungkan peratusan nisbah pulangan atas modal Zaidoli Trading bagi tahun 2018 dan 2019. Berikan justifikasi kedudukan kewangan berdasarkan nisbah tersebut. Ha, ini yang gunanya tadi. Kenapa dia bagi benda-benda ni? Ha, rupanya dalam soalan dia nak. Okey, dia ada bagi untung kasar, jualan bersih, untung bersih, kos jualan dan modal awal. Okey, untuk nisbah pulangan atas modal, pertama kita kena kira peratusan margin untung. Ha, okey, peratusan margin untung tulislah kat situ. Okey, soalan E, nombor 10 E. Okey, yang pertama nak cari pertama peratusan margin untung kasar. Okey bagi formula dia formula dia untung kasar Bagi jualan bersih darab 100%. Okey. Kenapa ada 2018 2019? Ha dalam soalan ni dia cakap bagi tahun 2018 bagi tahun 2019. Kalau kamu ingat dia formula ni free-free je kamu boleh dapat markah. Kenapa? Kerana benda semua dah ada di sini. Nampak tu? Untung kasar bahagi dengan jualan bersih. Dapat majin untung kasar. RM5,000 bahagi dengan RM200,000 darab 100% dapat 25% untuk tahun 2018. Okey untuk tahun 2019 9000 ambil je dalam kotak untung kasar tu bagi dengan jualan bersih tahun 2019 iaitu 30000 darab 100% dapat 30 Persen 2019 Selesai margin untung kasar Nampak? Ok yang kedua peratusan margin untung bersih Ok masukkan juga formula Formula masukkan Once kamu masukkan formula dah dapat kat situ markah Ha okey tapi pastikanlah formula tu betul okey. Baik untung bersih bahagi dengan jualan bersih darab 100%. 100%. Itu untuk cari margin untung bersih. Ha carilah untung bersih dia. Untung bersih dia berapa? Oh tahun 2018 3000 bagi dengan jualan bersih. Jualan dia bersih dia berapa? 20000. Ha darab dengan 100% ha dapat 15%. Okey. Formula kena hafal sebab memang dia tak ada bagi. Okey, 4800 kalau dia bagi ni nampaknya macam senang-senang saja. Ha, kamu boleh follow je kan. jadi kena ingatlah margin untung bersih. Nak tak apa. Kejap lagi cikgu kongsikan macam mana nak bagi kamu ingat. Okey, 4,800 untuk bersih bahagi dengan jualan bersih 30,000 darab dengan 100% dapat 16% tahun 2019. Nah, okey, selesai peratusan margin untung kasar dan peratusan margin untung bersih. Okey, jangan ingat dah habis, ada lagi. Okey. Baik, seterusnya. Alright, ini peratusan untung tokokkan. Okey, dia punya formula apa untung kasar bagi kos jualan darab 100% ha carilah mana untung kasar dia ha, okay. ha, mana untung kasar dia mana dia punya uh, kos jualannya ha, Okay, ini typo sikit satu ni salah ya ha. alright pulangan peratusan pulangan atas modal pula untung bersih bagi dengan modal awal darab darab 100 okey 3000 bahagi 45 okey modal awal dia okey untung bersih untuk tahun 2019 4800 bahagi dengan 40000 ha, dapat tahun 2019 okey bila kamu dah buat kira-kira-kira-kira empat empat perkara ni ah ha, jangan biar begitu saja kamu bagi sedikit huraian ah ha, konklusi ah ha, maksudnya Uh, kesimpulannya yang kamu boleh dapat apabila kamu dah kira empat perkara ini. Okey, kamu tulislah kat situ. Uh, bagi setiap modal yang dilaburkan, kedudukan kewangan Zaidoli Trading pada tahun 2019 menunjukkan pulangan yang lebih baik berbanding tahun 2018. Sila tengok dia tahun 2019 semuanya lebih tinggi berbanding 2018. Okey, senang sangat nak dapat 6 markah tetapi menjadi sukar betul tak bila kita tak tak ingat formula tu kan betul kan betul ke tak betul murid-murid ha jadi kamu akan pening alamak lupa ah tokokkan untung tokokkan macam mana apa lah formula dia lupa ah ah ha, sebab tu jadi tak boleh nak jawab betul okey jadi untuk hari ini cikgu nak kongsikan dengan anda sedikit tips yang cikgu dapat daripada uh, cikgu Hamzi dan sedikit cikgu Ubah Suai. Okey. Uh, analisis nisbah untung. ah Okey. Ini dia punya peratus. Okey. Kalau boleh, kamu boleh print, letak kat depan ataupun kamu salin, lukis cantik-cantik, letak dekat depan meja study kamu tu atau dekat meja study kamu supaya kamu ingat. Ah ha, senang nak ingat. Okey, selain daripada hafal lah. Okey, baik sini. Yang gambar peratus ni dia tentulah tengok gambar pun kamu tahu namanya peratusan. Betul? Okey, peratusan majin untung kasar. Okey, peratusan majin untung kasar formula dia untung kasar bagi jualan bersih darab seratus. Okey, untung untuk majin untung kasar ni, cikgu bagi cerita dia. Ha, cerita dia apa? Mak Uda kata untuk kaya jangan boros. Ha, okey. Mak Uda kata M Majin U untung K kasa. Ha, ni mak margin untung kasa. Kawan dia Mak Uda kata. Okey, macam ni nak ingat pun mula dia. Mak Uda kata apa ya? Ha, Mak Uda kata untuk kaya jangan boros. U untuk ni U untung Kaya K Ambil depan dia je K, kas, K kaya sama dengan kasar Okey Jadi atas dia untuk kaya ni Sebenarnya untuk untung kasar Okey Jangan boros Jangan boros J J jualan Jualan Boros bersih B Okay, jadi kamu ingat, Mak Uda kata untuk kaya jangan boros. Jadi peratusan majin untung kasar sama dengan untung kasar bahagi dengan jualan bersih darab 100%. Ha, 100% ni memanglah tak payah hafal pun tak payah itu. Yang itu kalau kamu kena ingat semuanya mesti darab dengan 100% sebab kita nak cari persatusan je. Ha, jadi kamu ingat yang pertama untung kasar, Mak Uda kata untuk kaya jangan boros. Ha, okey, boleh. Okey, baik yang kedua nak cari margin untung bersih pula. Nah, ha, nak cari peratusan margin untung bersih. Untung bersih bagi dengan jualan bersih darab 100%. Ha, okay. Macam mana nak ingat ni? Kamu ingat lagi cerita ni. Mak udah bilang, untuk berjaya jangan bohong. Ha, okay. Mak udah bilang. Mak majin, uda untung bilang bersih okey mau de bilang okey untuk ber, uh, untuk berjaya ayu uh, untuk untung bersih berjaya berjaya tu B dia bersih jadi untuk berjaya jangan bohong jualan bersih j jualan bohong b bersih. Ha, okay, jadi kita dah ada dua cerita lah. Mak Uda kata untuk kaya jangan boros. Mak Uda bilang untuk berjaya jangan bohong. Ha, dah dapat dua formula anda. Mudah ke tak mudah? Ha, okay. Baik. Yang ketiga kita nak cari peratusan untung tokokkan. Okey, untung tokokkan dia ada U dengan T kat situ. Untung tokokkan ceritanya pasal umpan terlepas. Okey, jadi formula dia apa? Formula dia untung kasar bahagi dengan kos jualan. Ha, udang kecil kena jaring. Umpan terlepas, udang kecil kena jaring. Ha, udang kecil untung kasar kena jaring kos jualan darab 100% dah dapat kat situ untung tokokkan ha, nah, ingat tu umpan terlepas udang kecil kena jaring ha, udang kecil pula yang kena jaring kan walaupun umpan terlepas okey tu cerita dia lah kan alright yang keempat, peratusan pulangan atas modal. Okey, kalau ditanya analisis ni sebab untung kamu kena bagi empat-empat ni tau. Ha, jadi sebab tu cikgu bagi empat-empat ni. Okey, ingat cerita dia. Okey, pulangan atas modal, pantai air masin. Dah tentu kamu kena ingat. Dekat pantai, dekat pantai tu air laut tu mesti airnya masin. Jadi ingat, pantai air masin. Okey, pulangan atas modal. Macam mana nak kira pulangan atas modal ni? Okey, dia punya formula dia untung bersih bahagi dengan modal awal. Okey, jadi dia punya formula dia yang nak bagi kita bagi ingat untuk baik mesti amanah. Okey, untuk baik untung bersih modal awal mesti amanah M modal amanah awal. Ha, okay, pantai air masin untuk baik mesti amanah. Ha, boleh ingat empat-empat ni? Okay, kalau hari-hari kamu tengok, hari-hari kamu tengok depan mata, lama-lama kamu akan ingat. Alright, hafal saja macam ni. Okay, baik. Ini analisis nisbah untung. Ha, cikgu ada satu lagi. Ha, cikgu ada dua lagi. Okay. Ha, kena buat lagu. Okay, boleh? buat cipta sendiri lagu kamu supaya kamu senang nak jawab. Okey, ini kalau dia tanya analisis nisbah kecairan. Ha, macam mana dan ingat analisis uh, nisbah kecairan ni. Oh, dia punya ana, cara nak cara an, nak dapatkan analisis nisbah kecairan. Nisbah semasa formula dia aset semasa bahagi liabiliti semasa darab 100%. Oleh kerana cikgu suka makan, cikgu suka ambil formula yang ada makanan iaitu nak satu. Nak satu ni nisbah semasa. Nak satu. Ada sushi lagi sedap. Nampak? Ha, kan? Bab makan cikgu tera. <tusui> Okey, nisbah semasa nak satu. Okey. Ada sushi, ada A, S, Sushi, S, semasa. Ada sushi, aset semasa Lagi sedap L, liability Sedap, semasa ha, Tapi kamu kena ingat lah apa dia ni Jangan nanti kamu hanya ingat Kamu bagi pula uh, formula dia Ada sushi, bahagi dengan lagi sedap Allah, ha, kantoi lah kat situ Tak boleh, Okay, ini nak ingatkan Depan dia je, apa dia Ada sushi ni, aset semasa Lagi sedap, liability Semasa Okey, baik. Itu nisbah kecairan. Kalau nak cari analisis nisbah kecekapan, okey kita ada pusing ganti stok. Okey, macam mana nak cari pusing ganti stok? Kos jualan bahagi dengan kos purata darab 100%. Okey, cerita dia pasal apa? Cerita dia pergi gym sekejap. Ha, pergi gym sekejap. Okey. Kalau jatuh, sakit pinggang. Bayangkan kamu jatuh. Sakit pinggang kan? Aduh, sakitnya. Ha, kan? Jadi, pergi gym sekejap. Pusing ganti stok. Uh, kalau jatuh, kos jualan. Sakit pinggang, SP. Stok purata. Ha, kan? Dapat? Okay, kalau jatuh, sakit pinggang. Pergi gym sekejap. Kalau jatuh, sakit pinggang. Pusing ganti stok. Kos jualan bahagi dengan stok purata. Ha, okay, itu pusing ganti aset pulang gym awal pusing ganti aset pulang gym awal Okay, jumlah bersih bahagi dengan jumlah aset darab 100%. Jom balik jumpa adik. Ha huh. kan okey jom balik jom jumlah balik bersih jom jumpa j jumpa jadinya jumlah adik aset Ha, ada orang dulu ada orang tulis jom balik jumpa awek ha, cikgu tak sukalah jumpa awek tak best ha, Baik jumpa adik ke abang ke ayah ke ha, baru best kan Okey, jom balik jumpa adik. Ha, jadi boleh guna uh, formula macam ni lah kalau nak ingat. Tapi yang pastinya jangan kamu ingat yang warna merah saja. Warna merah ini hanya pembayang untuk kamu ingat tak, takut tercelaru ke, terlupa ke apa benda. Ha, ada dia punya cerita kat situ ha, uh, boleh mengingatkan kamu kepada formula yang sebenar. Okey, itu dia. Kita okay, cikgu dah uh, kongsikan nisbah kecairan dan nisbah kecekapan. Alright. Lawak pun mula ni. Memanglah supaya kamu dapat ingat. Kalau cikgu bagi yang serius-serius formula yang sedia ada pun kamu tak berapa ingat. Cikgu nak bagi lagi cerita yang serius-serius. Aduh, lagi lah payah nak ingat. Okey, sekarang cikgu dah bantu kamu macam mana nak bagi kamu ingat. Sila salin formula ni bersama dengan ceritanya. Tampalkan depan dinding kamu tu. Ha, dekat meja kamu ke Atas katil ke Dekat katil, dinding katil ke Sebelum tidur baca Oh nak satu ada sushi Lagi sedap Maksudnya nisbah semasa Aset semasa Bahagi dengan liability semasa Okay jangan kamu menyelesaikan masalah Dengan cuba lari daripada Menghafal formula ni Kalau tak naik untuk soalan Soalan 10 ni tak apalah juga Soalan C ni Okay tapi kalau naik dah rugi sebab apa dia enam markah sayang je sebab bila kamu dah hafal formula tu nak jawab sangat senang sebab dia dah bagi tadi kan ambil saja bahagi-bahagi bagi dapat jawapan terus dapat markah ha jangan larikan daripada masalah jangan lari daripada masalah you have to face the fact ha nampak Cikgu dah cakap bahasa kampung cikgu. Okey, jadi kena hadapinya. Alright, nampak macam susah tapi hari-hari kalau dah kamu dah mm, tengok benda yang sama, dia akan jadi mudah. cikgu dah bantu dah dengan cerita-cerita yang menarik untuk uh, hafalan anda. Okey. Alright, alhamdulillah cikgu sima. Ha okey akhirnya kita sampai ke segmen pengukuhan. Okey. Uh, cikgu Murni, Cikgu Sima ada tak tu? Okey, ada Ada, ada Ada, Alhamdulillah Okey, segmen pengukuhan kita Okey, uh, tak apa nanti uh, sebenarnya segmen pengukuhan nanti akan kita share uh, kejap lagi Okey, Cikgu Sima ya Apa-apa pun cikgu nak ucapkan terima kasih atas perhatian Mohon maaf sebarang kekurangan Kalau cikgu tak dapat mengajar kamu Bagi kamu faham Cikgu mengajar tak seronok Cikgu minta maaf Itu hanya kelemahan diri Cikgu sendiri okay? Semoga dengan harapan cikgu Kamu dapat dapat ilmu lah pada hari ini Ha, ah, okay. Terima kasih atas perhatian ya. Minta maaf dan sebagainya Alright. Semoga ilmu yang cikgu kongsikan hari ini Dapat memberi manfaat kepada anda Okey, Alhamdulillah Okey cikgu Sima hmm, Dah habis Dah habis dah sesi cikgu hari ini Sebenarnya untuk pengukuhan tersebut Untuk pengukuhan sebenarnya cikgu nak minta Uh, ah, Cikgu Gori tolong share kan. Okey. Um, mm, apa link pautan apa? Yeah. pautan yes oh, terlupa terus terkedu Malumlah pergi speaking pula tadi. Oi, oh, kampung halaman. <laughs> Okey, baik. Uh, nanti minta tolong Cikgu Gori uh, kongsikan. Okey, anda boleh jawab berapa kali pun anda mahu. Tak ada masalah. Okey, rasanya uh, untuk jawab soalan ni kamu kena ada ID EDD. Okey, kalau tak ada lagi masih sempat kan Cikgu Sima untuk untuk yeah. uh, apa uh, Daftar ya. Ya ya. Hmm, okey. Boleh daftar lagi untuk uh, untuk pautan ujian uh, kelayakan ikon EDID Junior minggu 1, okey. Link cikgu dah kongsikan bersama dengan anda. Okey, nampak link kat situ. Okey, bagilah sedikit maklum balas. Okey, serono tak hari ni nak belajar. Okey, okey ke formula, boleh tak hafal formula yang cikgu dah tolong bagi tadi. Kalau terlupa boleh ulang siar balik tengok sesi live ini untuk calon balik kan okey boleh tengok balik ha aya alright cikgu Sima tak henti-henti senyum. Cikgu Sima memang <laughs> bagus. Dia memang suka berkongsi senyuman. Belum tengok cikgu Murni senyum lagi tak tidur malam. <laughs> Okey cikgu Gauri ha senyum saja di situ. Terima kasih banyak-banyak kepada cikgu-cikgu hebat yang ber, yang membantu cikgu Fairuza bersiaran pada malam ini. Ya terima kasih juga kepada cikgu Fariza yang tak jemu-jemu membantu. Ha, ah, Rahiman terkedu mendengar cikgu Fairuzah speaking. Ha, biasalah, itulah bahasa kampung cikgu. Ha, <laughs> okey. Baik, sila uh, klik link, klik link um, kalau terlupa cikgu boleh ajar dekat kelas kan. Hmm. <laughs> Tengok saja a uh, apa uh, live live apa? Live a uh, ni balik. Uh, pusing balik. Salin balik dekat a uh, meja anda tu. Ha, uh, okey. Baik, a um, Alright faham ya. Okey link link untuk uh, pautan ujian kelayakan dah dah ada di share, dah dikongsikan di situ. Sila jawab sehingga kalau boleh biar dapat 100. Ulang banyak kali pun tak apa. Jawab saja. Senang saja soalan objektif. Okey hari ni kita buat soalan uh, subjektif kedua. Ha okey. Uh, untuk ujian ini hanya soalan objektif sahaja. Ha okay. dan uh, Cikgu Sima boleh tak uh, kita kongsikan link kehadiran ke? Okey, nak tengok okay. link kehadiran dia. Uh, link CJ okey link CJ link kehadiran Okay. okey guru cikgu Fairuzah hari ni okey cikgu Fairuzah cikgu Simona uh -huh. nak tambah sikit ya yeah. okey untuk mendaftarkan okey icon edit ni sebenarnya mereka boleh menggunakan ID Google Classroom okey yeah. ha, jadi boleh guna ID Google Classroom yang terdapat di sekolah masing-masing betul tak okay, ya mudahlah ha, tu diterima alhamdulillah Okay, okay. Uh, Alright alhamdulillah. Terima kasih Cikgu Gori. Dah kongsikan link Sijil kita pada hari ini. Okay, Cikgu Sibah link Sijil okay. kita. Okay, okay, okay. Kita punya hashtag. Ya, uh, sorry ya. Kita punya password hmm. untuk kelas kita hmm. malam ini seperti biasa. Hashtag hmm. kelas AYIDD. Uh, tulis rapat-rapat hmm. dengan huruf besar semua. Hashtag yeah. kelas ayu edid. Okey yeah, jangan yeah. tak isi ya isi uh, yang ni wajib guna email edid. Yeah. Uh, kalau mm. tak ada email EDD tak dapat nak isi ya tak boleh masuk pun link tersebut. Okey yeah, tapi yeah. nak jawab soalan tadi uh, soalan tadi boleh kita menggunakan ID daripada ID Google Classroom yang anda miliki di sekolah masing-masing. Okey, hmm. nampaknya kita ada Dua minit lagi Cikgu Fairuza ya. Yeah. Right. Jangan lupa kepada murid-murid yang berada pada kelas malam ini subscribe channel Cikgu Fairuza. Okey, siapa hmm. yang belum tu sudi-sudilah jemput ya yeah. subscribe channel Cikgu Fairuza. Sudah 14 minggu bersiaran. Takkan tak subscribe lagi kan? Tak hmm. patut. Okey, hmm. dan juga jangan lupa vote, uh, pergi link vote undi Cikgu Fairuzah, tulis kat situ, terima kasih Cikgu anda hebat, bagilah lima bintang dekat Cikgu kita kan, dah bagi ilmu free, percuma tak perlu bayar, sebab hashtag kita ialah bermulanya percuma, selamanya percuma Okey, cikgu harap uh, anda semua berjaya dalam peperiksaan nanti insya-Allah ya. Murid-murid yang rajin masuk kelas, cikgu Fairuza cikgu rasa boleh skor A lah. Percayalah insya-Allah cikgu Shima doakan dapat Amin. A, A+ plus yeah. lagi. Okey. Wow. Ha. Okey, seterusnya ada lagi tak uh, perlu penambahan. Akhir kata dari cikgu Moni ada sesuatu okay. nak diucapkan? Silakan. Yeah. Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Ah uh, macam biasa cikgu ucapkan tahniah kepada semua murid yang apa uh, tu sentiasa setia bersama dengan kelas tuition Ayu. Okey cikgu pun doakan semoga kamu semua akan memperoleh kejayaan. Okay, selamat maju jaya semua. Okay, terima kasih cikgu Muni, cikgu Geoffrey ada tak Sedikit kata-kata uh, pada malam ini Untuk pelajar Cikgu Fairuzah malam ni ya? Anak murid Cikgu Fairuzah yang rajin dalam ni Okay silakan ha. Ya salam sejahtera semua Good luck untuk SPM kamu uh, Sila ikut uh, setiap Khamis dengan Cikgu Fairuzah So sekarang Cikgu Fairuzah sedang buat ulang kaji So ambillah ilmu daripada Cikgu Fairuzah Fai ni nah? Okey, terima kasih Cikgu Gabri Dan akhir kata dari kita semua Dari Cikgu Fahiruza Akhir sekali apa kita nak cakap Okey, bertemu lagi pada hari yang sama Hari Kamis 9.30 malam Kelas perniagaan bersama cikgu hebat kita. Siapa lagi ah. cikgu? Fairuza kita. Okey sana cikgu jangan tangan pun tak betul lah. Okey cikgu Fairuza kita. Okey yeah. terima kasih semua. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Selamat malam. Berikutan pengumuman penutupan sekolah sehingga akhir persekolahan. Pengajaran dan pembelajaran secara home-based learning tetap diteruskan. Oleh itu, kami di Akademi YouTuber menyediakan tuition online percuma pertama di Malaysia dari prasekolah hinggalah ke sekolah menengah dengan kerjasama EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kenapa bayar jika anda boleh dapat percuma? Bermula percuma, selamanya akan percuma manfaatkan peluang yang ada. Jangan tunggu lagi, setailah sekarang. Untuk maklumat lanjut, layari www.academyyoutuber.com Dibawakan kepada anda oleh Academy Youtuber.